sono border. Border, se vado a scrivere. Border, se no, vado altra border. Bandar. Ini dia apa bayar? Taniwadi. Kenapa perbualan kita bayar? Yang boleh dia bersih dia apa? Boleh aku jalan itu selamat. Kebaya. Baru sih ke permainan. Saya cepat wajah wajah. Panjang kan? Ya. Bandar ya. Kamu pergi. Wanda, dia pakai lewat.